Assalamualaikum. Okey, hari ni aktiviti kita santai-santai je. So nak tengok Wani makan apa? Tengok sampai habis. Rempah ajaib di dalam ini. I do say, San Antonio and it never was. Oh, dah masak. Okay. Ini dah masak. Fuyo. Fuyo. Sos apa ni? Sos Thailand ni kaya? Sos Thailand? Sos siap. Juna, nah, minum terus. Minum terus. Minum. So, kita makan dalam rumah. Okay. Ni ada tom yum, ada ayam bakar, hot dog bakar, lagi apa ni? Ni pun daging dengan ayam. Fuh, nikmat ya Allah. Jom kita makan. Jom Wani yang makan. Bismillahirrahmanirrahim. Jemput makan semua. Ya Allah. Sekejap, macam mana air? Air masak. Next, daging. Masukkan daging. Lupa. Ayam bakar. So finish that. So stay good. Alhamdulillah kenyang ya Allah. Kenyang dah.